sekolah dah terima ataupun macam mana ada lagi? Bekalan gas macam mana? Gas dia kelas. Detector. Okey, sekarang ni hari ni, semalam dah hari ni kita seperti biasa kita pantau menggunakan gas detector ni. Tapi dalam masa terdekat insyaAllah pihak industri akan membekalkan kepada sekolah-sekolah angkat mereka. Bila tu dijangka? Secepat mungkin. So, Amy, so far during your detection yesterday, the serentak, did you all find anything new? Majority of them zero. Below. Amy, bila sebut sekolah angkat tu, semua 111 sekolah ke? Yes, 111 sekolah. Semua 111 sekolah kan? Yes. Dan bila sebut pihak industri tu, maksudnya syarikat dan tontong duit tu macam mana? Itu CSR dia. CSR bila cakap syarikat di sini. Ada kos pagi ni ada laporan terkini ke sekolah yang terlibat? Okay. Sebab ada viral dapat laporan sekolah tu pasal awal lebih awal viral. Okay, untuk hari ni saya dah sediakan ni jawapan lah sebenarnya. Sehingga jam 11 pagi tadi terdapat 11 kes dilaporkan membabitkan 7 sekolah, iaitu sekolah kebangsaan Kopok, sekolah kebangsaan Tanjung Puteri Resort, sekolah kebangsaan Kampung Laut, tapi Bukit Dahlia, SMK Tanjung Puteri Resort, SK Saintec dan SK Cendana. Namun mangsa hanya dirujuk di klinik kesihatan Pasir Gudang tanpa perlu dirujuk ke HSI. Okay. Wabi, during a detection yang 85 sekolah tu, the reading zero tapi ada kes dekat sana ke? So far? Ya, ada sekolah yang kita ada juga seorang dua. Detection kosong tapi ada yang seorang dua. Ya. So still mind blowing until now lah. Ya, insyaallah I maklumkan pada you all. Insyaallah hari ini kita ada satu langkah, ada langkah pertama, langkah kedua dan langkah ketiga. Hasil langkah pertama kita akan umumkan esok dan seterusnya langkah-langkah dan seterusnya. Kes ni pelajar-pelajar ni, kes berulang ke ada pelajar lain? Ada yang berulang. Ada satu sekolah tu hari ni dia kena, esok dia kena, lepas tu dia kena juga lagi. Pelajar yang sama? Ya. Boleh pergi? Ada test result, blood and urine sample, ada apa-apa? Negatif. Oh, negatif. Yes. Boleh pergi? Saya makan dan pemantauan inventory, ada 2 minggu depan. Itu perkembangan minggu depan kita akan maklumkan inventory. All the 252 chemical factories dah lawat ke? Kita dalam dalam proses. InsyaAllah minggu depan kita akan dapat. Okay, saya Datuk, now that this thing is spreading every day, could this be a sabotage or? Ini sebab kita first tomorrow akan sebut tentang tu. Thank you very much. Oh, there is a new theory, is it? Tak ada. Kita bukan new theory. So, kita akan langkah satu, langkah dua dan langkah tiga dulu. Belum, kejap. Last. Adakah influenza B tu tidak, tiada berkaitan langsung tentang dengan isu pencemaran kimia ini. Terima kasih. Saya pun nak melawat dia di sana. Okay, thanks for it. Yeah, thank you.